ano, Champi? Abang si Pujem. Abang si Pujem eh. Lepas-lepas SPM, memang parents ada offer sebab nampak kita minat belajar muzik kan. Hari ni kita orang start daripada first diploma ni. Maksudnya bukan 8 tahun silap, 7 tahun ni. Dah 7 tahun ni. Masa kita, saya start minat muzik ni, start daripada form 4 kan. Form 4 ni asyik pinjam gitar orang tau. Gitar kepoh warna merah kan. Rumah tinggi, sakit lengan, tangan berdarah semua kan. Jadi, determine nak di sini, simpan duit hari-hari sekolah RM5 tu. Setahun lah. Setahun, jom beli satu gitar. Terang orkestra pernah perform dengan Sheryl Sazwani, kalau yang mana tahu. Bukan penakut, dia segan dengan tu sikit. Ya ke? Sikit je. Segan. Gira yang paling kali, biasanya memang hujan lah. Tunggu sekejap, wahai kasih, kerana hujan masih renyai. Sikit. Ini gelaran ni tak tahu lah datang daripada mana kan. Daripada diploma, daripada ITM sampai ke family. Okay. Antaranya? Antaranya, ni family biasa panggil lah, Noli. Oh, Noli lah. Kita yang kadang panggil gamers panggil Neno lah. Kegemaran daripada kumpulan Oasis, Don't Look Back in Anger. Lepas lagu lama lah. Lupa kan? Yang lepas lah Okay, sebenarnya masa simple ni, sebenarnya saya cari platform lah. Sebab lepas belajar memang tak ada main muzik lah, confirm. Dan lepas tu, saya ternampak video Wirah kat YouTube. Aku apa? Kanabun eh? Aku Kanabun. Bila saya tengok Kanabun ni, bila lepas tu, bila tengok Wirah ni, saya kena ada niat lah. Kena tolong muzik Wirah ni. Okay, bye. Okay, terima kasih, Inol. Sama-sama.